Kerajaan menyedari akan pentingnya industri franchise di negara ini dan telah mewujudkan satu bahagian di bawah KPDNKK iaitu bahagian pembangunan franchise. Terdapat 3 unit di bawah bahagian pembangunan franchise ini, iaitu yang pertama unit pendaftaran, yang kedua unit pematuhan dan yang ketiga unit pembangunan. Sebelum sebuah syarikat franchise itu menawarkan perniagaan franchise kepada orang ramai, mereka perlulah terlebih dahulu mendaftarkan pendaftaran syarikat franchise mereka di bawah unit pendaftaran bahagian pembangunan franchise KPDNKK, di mana fungsi unit pendaftaran ini adalah untuk memproses pendaftaran franchise di seluruh negara di bawah Akta Franchise 1998. Sekiranya sebuah syarikat franchise itu telah berdaftar dengan KPDNKK, mereka tertakluk kepada Akta Franchise 1998, di mana unit pematuhan akan menjalankan tugas mereka untuk memantau dan mengawal selia industri franchise di Malaysia. Dan seterusnya, unit pembangunan pula adalah berperanan untuk membangun, merancang dan melaksanakan setiap dasar, inisiatif dan sebarang program yang melibatkan bahagian pembangunan franchise di KPDNKK dan juga industri franchise di Malaysia secara keseluruhannya. Sebenarnya terdapat pelbagai program yang telah dilaksanakan oleh KPDNKK melalui bahagian pembangunan franchise ini. Antaranya adalah Varsity Entrepreneurship Skills and Talent atau lebih dikenali sebagai VES, di mana program ini membantu untuk membangunkan kesedaran franchise di kalangan penuntut universiti tempatan. Selain itu, terdapat juga skim latihan franchise yang memberikan latihan-latihan untuk memajukan franchisor dan franchisee di Malaysia. Kita juga ada Franchise International Malaysia ataupun FIM, iaitu sebuah expo yang mengketengahkan industri franchise tempatan dan asing dan menjadi sebagai platform untuk mempromosikan kegiatan franchise di Malaysia. Terdapat juga program pengukuhan ekspor franchise atau lebih dikenali sebagai Franex, di mana melalui program ini KPDNKK membantu usahawan-usahawan franchise tempatan untuk membangunkan dan mengembangkan perniagaan franchise Malaysia ke luar negara, seperti antaranya tempat yang telah dipromosikan di Australia, di Turki, di Jepun, Indonesia, Amerika Syarikat, Perancis dan lain-lain. Without the KPNK support, we are never able to achieve all this. Government has been doing a lot for us in food, in the roadshow, in franchise exhibition, having a lot of franchise seminar, franchise classes, franchise enhancement development programs. So I think that is very, very thankful, especially to KPNK. Then I think throughout the KPDNKK, the platform, okay, so we have a lot of a chance to join this event, special for the KPDNKK to organize many the franchise expo in the overseas as well, in local as well. They do a lot of the event, they do a lot of the seminar, even they try a lot of things to try to help us. Jumlah 65 buah jenama franchise tempatan telah berjaya menembusi pasaran global, iaitu di 66 buah negara di seluruh dunia dengan jumlah keseluruhan outlet 4,271 outlet di serata dunia. Pada tahun 2017, industri franchise ini telah menyumbang sejumlah 27 bilion kepada KDNK negara dan diharapkan pada tahun-tahun yang akan datang, industri franchise ini akan terus mengorak langkah dan menyumbangkan kepada ekonomi negara dalam jumlah yang lebih besar.